Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan mengajar murid-murid semua tentang membina server ya, daripada kotak server. Okay, sebelum itu saya minta murid-murid semua sediakan buku latihan peta ya. Latihan peta sebab kita memerlukan peta-peta untuk membuat kotak sifir. Okey, tanpa mengganggu masa kan, jadi kita teruskan dulu. Okey, membina kotak sifir bersama Cikgu Fauzan. Okey, yang pertama ialah sediakan peta kosong. Jadi sebab itu saya minta buku peta matematik dari ya. Kita gunakan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dan 10 petak ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 petak ke bawah. Okey. Perkara pertama, kita tuliskan angka 1 hingga 9 ke kanan ya. Kenapa hingga 9? Sebab kamu tahap 1 belajar hingga SMB 9 dahulu ya. Okey. Seterusnya ke bawah 1 hingga 9. Okey. Okey, sudah selesai petak. Tulis 1 hingga 9 ke kanan dan ke bawah. Kemudian petak yang mula-mula sekali ini kita letak simbol tambah. Jadi simbol darab. 1 darab 1. 1 darab 2. 2 darab 4. 5 darab 6. Okey. Setelah itu kita selesaikan dulu server 1 ya. Server 1 senang saja, kita ikut saja dulu. 1 darab 1, 1 darab 1, 2, 3 darab 1, 3, 4 darab 1, 4, 5 darab 1, 5, 6 darab 1, 6, 7 darab 1, 7, 8 darab 1, 8 dan 9 darab 1, 9. Itu petak ke kanan. Kemudian petak ke bawah pula, 1 darab 1, 1, 1 darab 2, 2, 1 darab 3, 3, 1 darab 4, 1 darab 5, 1 darab 6, 6, 1 darab 7, 7, 1 darab 8, 8 dan 1 darab 9, 9. Okey, sudah siap server 1 kita gunakan. Okey, selepas tu kita bina pula server 9 sebab server 9 ni mudah ya, senang. Okey, cuba lihat macam mana saya nak bentuk server 9. Kita mulakan dengan tulis 1. Selepas 9 lepas tu, kita buat ke bawah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sampai 8 saja ya. Bukan sampai 9. 9 dah ada ke atas ni kan. Okey, seterusnya kita, tadi kita dari atas 1 hingga 9. Dan sebelah kanannya pula kita tulis 1 hingga 9 dari bawah. Kira daripada bawah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9 di atas kan. Okay. Dah. Siap server 9. Okey. Kemudian server 9 ni kita nak buat melintang pula ataupun ke kanan. Kita salin saja nombor apa? Jawapan yang telah disiapkan tadi iaitu 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72 dan 81. Kita salin je ya. 18, 27, 36, 45, 54, 63 dan 72 dan akhir sikit 81 kan? Okey. Itu dah siap CP9 ke bawah dan juga melintang ke kanan.
seterusnya kita sediakan buat huruf CP8 ya, tujuh CP8. Pilih satu belah kiri, nombor 1, 2, 3, bermula dengan petak nombor 2 tadi ya. Sekarang dengan petak nombor 4, bawah ni ialah nombor 3 dah. Pilih 4, selepas ni, adakah nombor 5? Cuba kita tengok. Ya, tidak. Bukan nombor 5 ya. Kita pilih 4 semula. 5 dan 6 dan 7 ke bawah dia. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7 ke bawah. Dan nombor sebelah kanannya apa kita tengok? Sebelah kanannya ialah nombor 8. Tengok, nombor 8 mula-mula sekali tu kita tolak 2. Setiap jawapannya kita tolak 2. 8 tolak 2, 6. 6 tolak 2, 4. 4 tolak 2, 2. 2 tolak 2, 4. 4 ini ialah 10. Jadi 10 tolak 2, 8. 8 tolak 2, 6. 6 tolak 2, 4. Okey. Dan yang ke bawah, yang di bawah ni, ke kanan. Kita hanya salin sahaja jawapan dia tadi. 16. 24. 32. 40. 48. 56. Yes. Selesai. Satu lagi saya. Itu sekitar 8. Tengok ada petak tengah ni saja kosong lagi kan. Terusnya kita buat sekitar berapa agaknya. Sekitar 5 lah kan. Sekitar 5 senang. Sekitar 5 ni. Kita tulis 1. 1. 2. 2. 3. 3. Dan 4. 4 dah sedia tu kan. Okay, sebelah kanannya kita tulis nombor apa ni, atas ni ada 55 kan, jadi kita tulis 050505. Okey ya, sifar 5, sifar 5, sifar 5. Dah terbentuk sifir 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 45. Okey, dah siap lagi. Salin serta 5. Kita salin di bahagian melintang. 10, 15, 20, 25 dah sudah. Dan 30. Dan sekali 35. Sambung 40, 45. Semakin penuh kotak sifir kita ya. Ruang kotak sifir kita semakin penuh. Kita tengok sifir berapa, belum lagi. 2, 3, 4, 6 dan 7. Cuba sifir berapa pula. 2 kot. Sifir 2. Kita tambah 2 saja. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 2, 6. 6 tambah 2, 8. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 2, 12. 12 tambah 2, 14. 14 tambah 2, 16. 16 tambah 2, 18. Okey, ke kanan pun begitu. 4 tambah 2, 6. 6 tambah 2, 8. 8 tambah 2, 10. 10 tambah 2, 12. 12 tambah 2, 14. Dan 8 darab 2, 16. 9 darab 2, 18. Okey. Seterusnya, kita tengok sifir 3 pula. Tambah 3. 3 jama 3, 6. 6 jama 3, 9. 9 jama 3, 12. 12 tambah 3, 15. 15 tambah 3, 18. 18 tambah 3, 21. 1 tambah 3, 24. 24 tambah 3, 27. Ke kanan pun begitu, 9, 2, 3, 12,
berarti gue 15. Oh maaf, oh sorry, 4 dulu ya. 4, 12, 4, 16, 4, 20, 4, 24, 7, 28. Oke. 18, 21. Oke. Tertinggal tadi ya, CP3. Oke, siap CP3. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 27. Oke, ada 4, kita kosong lagi. Oke, 6 ya, 6 darab 6, 36. 6 darab 7, 42. Ini SFP 7 lagi. 7 darab 6, 42. Dan 7 darab 7, 49. Oke, siaplah. Kotak sifir ya. Sifir 1 hingga 9. Macam mana kita nak baca ataupun gunakan sifir ni? Kotak sifir ni, ok. Kita lihat macam mana kita nak gunakan. Bagaimana dia digunakan. Bagaimana membacanya. Ok. Sifir 4. Dia berhenti sampai 28. Tengok sebelah kirinya, 7. Jadi, ini ialah 4 darab 7 sama dengan 28. Ataupun 7 darab 4 sama dengan 28. Cuba lihat jawapan 30. Apa sifir dia? Di atas 5, ke kiri 6 kan? Jadi 5 darab 6, 30. Ataupun 6 darab 5, 30. Tengok satu lagi contoh. Ha, saya tunjukkan nombor 32. 32 atasnya ialah nombor angka 8. Dan ke kiri tengok angka warna biru dia ialah 4. Tepi sekali 4. Jadi 4 darab 8 sama dengan 32. Ataupun 8 darab 4 sama dengan 32. Cuba sifir lain dah. Cuba tengok lagi 42. Ha, cuba tengok nombor 42. Ada 2 nombor pula 42. Tengok atas dia 7. Ke kiri dia 6. 7 darab 6 darab 7. Dan tengok pula 42 lagi 1. Atas dia 6, kiri dia 7. 7 darab 6, 42. Ataupun terbalikkan, 6 darab 7, 42 ya. Okey, faham ke? Okey, saya nak lepas ni kamu buat ataupun bina kotak sifir ni ya dalam buku tulis latihan ya. Okey. Kemudian kamu hafalkan dengan membaca sifir mengikut apa yang saya ajarkan tadi, iaitu darabkan daripada kiri ke kanan atas. Nombor sebelah kiri darab nombor atas. Atas tu, kemudian cari jawapannya di bahagian ruang petak. Okey. Okey. Itu tadi ialah membina kotak sifir bersama saya. Okey, seterusnya. Membina sifir gigi. Ya, apa dia sifir gigi ni? Bila sifir gigi bersama cikgu Fazlan. Okey. Okey, kita nak bina sifir gigi. Kita lukis dahulu. Apa ni? Bulat saja. Tak tahu kan bentuk apa bentuk gigi. Kan? Bulat saja. Okey. Kita buat. Oh, dah nampak lah. Oh, rupa muka. Bentuk muka. Mata dan hidung. Okey. Dan mulut. Adalah muka bentuk muka manusia ya. Okey. Apa yang pertama kali kita buat? Lukis rambut. Berapa line rambut? 4 5 6 7 8 9. Ah, 9 helai ikut. Ah, 9 helai. Kenapa 9 helai? Sebab sifir 9. Kamu tahu tab 1 sampai 9. Selepas tu kita apa tu? Gigi, ada sebatang gigi. Ada sebatang gigi. Ini nak buat sifir gigi. Lepas tu kita tulis ikut rambut tadi, setiap rambut jadi 3 4 tuliskan 5 6 7
8 dan 9. Itu dia si 9 helai rambut tadi ya. Itu adalah sifir 1 sebatang gigi tadi. 1 darab 1 batang gigi, jawapannya 1. 2 darab 1, 2. 3 darab 1, 3. 4 darab 1, 4. 5 darab 1, 5. 6 darab 1, 6. 7 darab 1, 7. 8 darab 1, 8. 9 darab 1, 9. Itu kalau sifir 1 ya. Kalau sifir 2, kamu boleh buat 2 batang gigi. Cuba kita buat. Saya buat 3 2 batang gigi, kamu cuba buat ya. 3 mula dengan 3 sebab ada 3 batang gigi. Lepas tu tambah dengan 3 lagi. 6 tambah 3 lagi. 9 tambah 3 lagi. 12 tambah 3 lagi. 15 tambah 3 lagi. 18 tambah lagi 3, 21 tambah 3 lagi 24 dan tambah 3 lagi 27. Jadi lengkaplah sifir 3. Okey, cara nak membaca dia, yang bawah tu ada nombor 1 hingga 9. 1 darab dengan 3 batang gigi, atas dia jawapannya 3. Di rambut dia baru bawah rambut nombor 2, darab dengan 3 batang gigi, jawapan atas dia ialah 6. Okey, akar rambut tu ada 3, darab dengan 3 gigi, jawapannya 9. Kemudian 4 darab 3, atasnya 12. 5 darab 3, atasnya 15. 6 darab 3, jawapannya 18. 7 darab 3, jawapannya 21. 8 darab 3, jawapannya 24. 9 darab 3, sama dengan 27. Okey, faham? Okay. Kamu boleh lukis pada kertas kosong seperti saya buat ni. Kalau sifir 1 sebatang gigi, kamu tulis jawapan dia ni. Di atas tu jawapan dia ya, ke bawah tu pula nombor bawah tu ialah darab dengan berapa gigi tersebut. 2 batang, 3 batang, 4 batang, 5 batang sampai 9 batang ya. Kamu boleh cuba buat ya. Ya, itu saja untuk pelajaran hari ini, itu membina kotak sifir dan juga sifir gigi. Saya harap kamu boleh membuatnya. Kemudian setelah membuatnya, kamu hafalkan ya. Hafalkan mengikut kotak sifir ataupun sifir gigi. Ianya ada tujuan untuk memudahkan kamu mengingatnya ya. Okey, saya rasa setakat itu saja pengajaran saya hari ini. Okay, nanti kita berjumpa lagi di dalam lain pengajaran. Di dalam lain pengajaran dan pembelajarannya. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat belajar.